Kau ambil pakcik. Ni bukan pakcik tu, atuk orang ni. Ni betul. Okay, sama Black Metal. Okay, kita stick together, stick together, stick together, stick together. Aku tak lari lagi. Dah lompat. Eh, tu nak attack lah. Eh, dia tu jatuh. Boleh tu. Dah stand lagi. Jom, Yoda. Fizz, kau real life pendek. In game pun kena pendek. Dia nak buat kelakar sah. Eh, dia pendek lah. Level 48 budak. Eh, satu orang ikut aku lah. Aku tak ada lightsaber je. Kau pergi mana? Dekat belakang. Aku tak tahu. Down flag lah, down flag. Okay, satu orang sing aku lah. Siapa, siapa? Tinggi habis, bapa kan sikit. Oh, dongis ni, dongis ni. Oh, siapa tu kena attack? Oh, akulah! Boleh tanya lagi siapa? Boleh, boleh, boleh. Break Grievous. Dah, dah, dah. Belakang. Wuih, Grievous. Grievous low level lah. Bye. Aku ada 9000 tengah simpan tu hero ni. Rakun. Okey, jom mari hero ni. Okey, okey. Eh, siapa ambil hero kita backup ke hero eh? Alright. Oh, Vincent ada hero tak? Apa? Oh, Vincent ada. Sama-sama eh. Demi hero lah. Demi hero. Cepat. Alah dah habis. Yes, sampang aku dapat. Aku dapat Ray. Yes. Okay lah. Aku apa Finn? Aku ikut Finn. Okay guys. Yes. Ya yeah, aku dapat Finn. Jangan nak main Finn. Aku tak pernah main. Kau L1 kau. Tak boleh. Tak apa-apa. Kita stay together. Mana Finn? Okay Finn. Aku tak pernah main sah. Aku tak tahu, kita ikut kau je. Kita kenapa ni? Kat sini, kat sini. What the fuck? Cepat dah kena. Eh, hey, kita tak defend terus. Hey, pakcik kau ni. Fall back, fall back. Oh, wilah. AMB. Tak, tak, tak. Oh, masih okay je. Nah, I think we lost the other side. I think we did lose lah. Aku pergi A lah. Hai! Memang kau flamethrower. Oh, Grievous is ni. Mana? E. Dia nak akan mati eh? Saya dah mati, dah mati, dah mati. Baik. Baik, dah mati, dah mati. Hero dah mati. Idiot. Oh, siapa ni? Tepat. Oh, fish. Laju kau. Worry, worry. Fish. Tak ada je. Ui, siapa ni? On the left. On the right. Tembak aku. Eh, hey, kau cakap on the right. Atau aku pusing right. Eh, banyak lah on the right. Yelah, aku cakap on the right. Oh, ada dua hero. An. Wah, aku mati ya. Aku masuk tu. Re. Oi, spam dia. Oi, gemuk lah, sempit lah. Dah mati, dah mati. Dah mati, guys, dah mati. So, dah mati. Tapi, korang semua block aku kena shot. Oi. Re. Asal dia tak bergerak tu. Dia kena frozen tu mati. Dia kena freeze. Halam, apa? Halam shake eh? Halam shake? Halam shake yang... Fun. Tunggu dah, tak main dah. Perangai sampah dah. Perangai sampah. Pasal sampah. Ini tak nampak aku, muka belakang dia. Muka belakang. Tunggu, perangai apik jual tahu dah. Apik jual tahu? Aku tak pernah main. Aku sentiasa A. Aku sentiasa left side. Oh, paling kiri apa? B. Okey lah, B lah. Jauh pun B. Officer kau pun semua perempuan je. Eh, mana B hilang? Eh, lagi E. E dekat dia.
Oh, B ada orang. B dua orang punya lah. Ya, E sama E. Kenapa tak orang nak dekat E? Kita buat apa bodoh? Tak ada. Ah! BB dah mana? Eh, dia limpah grenade. Limpah dia orang kan? Ah! Baik, pakcik. Pakcik tengah ni Pakcik tengah solo, Han Solo. Eh, nak kalau Han Solo. Bish, kau tak pakai yang si Sif punya trooper? Main satu skill, R1. Yang kau tengah pakai ni, eh, memang kau terkejut aku. R1 dia increase lari. Yang bukan half region. Timbak dia macam mana, siap? Tak faham, siap. Spam R2. Ha? Dia macam officer. Officer kena spam R2 juga kan. Oh, dorang apa? One hit kill lah, dia yang one shot. Dia one shot. Yeah. And ulti dia nampak semua orang. Auto aim. Oh. Tunggu lah, kau sampai. L2 is shotgun. R2 is spam. Oh, easy. So, kau tak boleh zoom. Dari jauh boleh nampak. L2 dia kuat tau, Han. Dia one hit, one shot, one kill. L2 dia. Apa? L2. But you have to charge to release. Well, eh, hey, aku tak ada mati ni, Rey. Sakit lah korang. Eh, jangan lempar grenade lah. Jangan tembak aku dengan lempar grenade. Eh, hey, Rey. Siapa ni? Siapa ni? Rey kat belakang kita. Han. Rey. Oh, mak aku dah ni. Mak apa tak apa. Dah mati, dah mati. Rey dah mati. Korang cakap Rey kat belakang kita, aku pusing belakang, terus aku kena tembak. Baik. Kita nak kena destroy certain. Abi, kita kena tembak kasi mati kan. Alah. So, eh, kita dah tengah 5 dah. Baik, aku ikut officer. Like, officer. Like, gimana ni aku ikut Han? Aku ikut officer. Okay, ready ya. Jauh tau. Aku bumpan. Let's go. Kita pergi defend D. Pal hotak kau lah. Eh pasal sejak circuit breaker aku semakin heavy. So, Saturday jumpa ke next Thursday? Ni Saturday atau Thursday? Next Thursday lah. Saturday aku habis kejap je. Epic habis. Aku dah buat plan lah Saturday. Apa plan kau? Keluar. Kipu. Kan betul lah. Kita boleh. Kau pergi mana? Ha? Pergi mana? Kita kan tolong tu like, macam plankan kau punya life sikit tu. Plankan? Apa kau make with this lah? Ali help, korang, Ali help. Korang pergi A eh? Kat mana? Tak ada orang. Mana A? You can win A. Tinggal dua je. Dia tolong aku, dia letak. Apa ni? E. Lari! Kena attack tak E. Han Solo kejar aku. Lari! Lari! Ah! Tunggu, dia sangat pening. Ada pasti. Aku dapat Galoren. Yes, damn it. Baik, aku ikut kau. Slow down, Vix. Kita tak boleh lari selaju dia kau. Kau jadai, Syafis. Aku pakai freeze, korang terlalu attack. Okay. Cepat, freeze kau mana? Tak pernah freeze. Itu tarik, itu bukan freeze. Boleh lah. It works quite effectively lah. Hi. Oh, it's our turn to defend. Asal semua. Asal semua angkat tangan ni? Dah tak ada saya tengok angkat tangan. Ri. Sebagi video game lah eh.